أشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه خولي Alhamdulillah segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam yang berbahagia ini sekali lagi kita dipilih olehnya untuk berada di dalam salah satu daripada taman-taman syurga di muka bumi ini. Kalau kita kaji-kaji Tentunya kita faham Malam tadi di seluruh dunia ini Berapa ramai manusia yang sudah diambil nyawanya oleh malaikat Israel Tapi Kita ni masih diberi peluang Untuk terus beribadah Untuk terus menimba ilmu Untuk terus berada di dalam taman-taman syurga Sebab itu pada malam ini kita masih lagi berada di sini Ya, mungkin malam nanti atau malam-malam akan datang pula tiba giliran kita. Dan kalau kita kaji-kaji juga di seluruh dunia semalam, sentiasa saja ada orang yang kena potong kaki sebab kena penyakit kencing manis. Ada juga orang yang se sehari sebelumnya sihat, walafiat tiba-tiba kena stroke. Bukan kata seluruh dunia saja. Di Malaysia saja pun berpuluh-puluh orang setiap hari kena strok. Asalnya tak kena, tiba-tiba kena. Ha, kalau di seluruh dunia ni lagilah ramai. Ha, tapi kita yang di sini ni masih diberi nyawa, masih diberi kaki untuk datang dan masih ya, diberikan kesihatan tubuh badan. Ha, jadi inilah antara perkara yang semestinya kita syukuri. Dalam banyak-banyak nikmat yang Allah kurniakan kepada kita satu nikmat ...yang sangat besar ialah nikmat ilmu. Ini satu nikmat... ...yang semestinya kita syukuri juga. Kerana apa? Kata Sayyidina Ali... ...bila dapat ilmu... ...ilmu ini akan memelihara diri kita. Ilmu dia menjaga kita. Berbanding dengan harta. Kalau dapat harta, kita kena jaga harta. Dapat ilmu, ilmu akan menjaga kita. Dapat harta, kita pula kena jaga harta. Jadi bagi Sayyidina Ali antara ilmu dengan harta lebih baik lagi dapat ilmu kemudian dengan nikmat ilmu ini juga kita berasa sedap hati satu-satu perkara yang sebelumnya kita tak tahu bila kita belajar tiba-tiba kita tahu kita rasa sedap seronok contohnya nak memasak asalnya kita tak tahu macam mana nak masak kari kemudian kita pun belajar belajar, belajar, belajar tiba-tiba kita dah tahu dah memasak cara nak menyediakan kari dan kita rasa seronok rasa puas hati Ha, jadi dengan ilmu ni, nikmat ilmu ni dia bagi kita, selain daripada jaga diri kita, dia bagi kita rasa sedap dan puas hati. Kemudian dengan nikmat ilmu juga, kita berpeluang mendapat pahala. Ha, lagi banyak belajar ilmu, lagi banyak dapat pahala. Ha, jadi nikmat ilmu ini sudah semestinya lah kita syukuri. Dan Alhamdulillah syukur, pada malam ini kita berada di dalam majlis ilmu. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Sebelum kita pergi lebih jauh Untuk menyambung perjalanan kitab kita Kita lihat sepintas lalu Apa yang sudah kita kongsikan Dalam kuliah yang lepas Dalam kuliah yang lepas Kita telah melihat asal nama buruk Buruk ni daripada perkataan barikun Yang bermaksud putih Ataupun berkilau Ataupun bersinar dan kata Nabi Muhammad, burak ni pun memang warna putih. Kemudian nama burak juga berasal daripada perkataan Al-Barfun yang bermaksud kilat. Sesuai juga dengan kepantasannya yang dikatakan seperti kepantasan kilat. Jadi kita sudah pun mengkaji macam mana rupa burak ni yang sebenarnya mengikut sumber-sumber yang sahih. Sumber-sumber yang agak kukuh. Jadi kesimpulannya burak ini ialah seekor haiwan. Yang kedua dia ini berwarna putih dan besar badan dia itu tengah-tengah di antara kaldai dengan bagal. Kemudian burak ini sangat laju. Sekali dia melangkah, sekali dia bergerak sejauh mata memandang. Dan yang mengatakan burak ini seekor haiwan ialah dia ditambat dengan tali oleh Nabi Muhammad ketika sampai di Palestin. Itu perkongsian kita. Kemudian kita ada sambung sikit tentang perjalanan Nabi Muhammad ke Palestin. Dalam perjalanan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada singgah di beberapa tempat. Antaranya di Madinah, kemudian dia singgah di Madian, tempat Nabi Musa, Nabi Shu'aib. Kemudian dia singgah pula di Baitul Laham, tempat kelahiran Nabi Isa. Jadi hari ini kita nak saring cerita-cerita ini. Mana cerita yang kukuh, mana cerita yang sandarannya tak tahu. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian Dalam kuliah yang lepas kita ada Membicarakan Bagaimana buruk ini Ketika Nabi Muhammad nak naik ke atas dia Tiba-tiba dia macam tak bersetuju Dia macam tak berapa suka Nabi Muhammad nak naik ke atas dia Ataupun dia enggan ya? Jadi saya pun cari sumber cerita ini Tak ada sumber ha, Tidak ditemui sumbernya ha, Yang mengatakan buruk tak mau bagi Nabi Muhammad Nak ini tak ada sumber yang kukuh Jadi cerita ini kita simpan Bukan maksud kita buang ha, Kita simpan di tepi Sebab tak ada sumber yang kuku Kemudian dikatakan Nabi Ibrahim Dia ni ada pernah menunggang buruk Dari mana? Dari Palestin, dari Kanaan Dia pergi ke Mekah Buat apa Nabi Ibrahim pergi ke Mekah? Dia pergi melawat isteri dia Siti Hajar Dengan anak dia Nabi Ismail Cerita ini pun belum ditemui sumbernya. Cari punya cari punya cari tak ada sumber yang kukuh. Sekadar cerita-cerita yang direwayatkan dari mulut ke mulut kemudian ditulis. Ha, dia tak ada sumber. Jadi katakanlah cerita Nabi Ibrahim menunggang burak dari Palestin ke Mekah ini betul. Kebetulan dalam hadis Nabi ada diberitahu Burak ini memang pernah ditunggang oleh nabi-nabi yang terdahulu. Katakanlah betul cerita ini ya? Maksud dia kemungkinan lah Nabi Ibrahim ni memang dia naik buruk Sebab apa? Perjalanan daripada Palestin nak pergi ke Mekah tu Jauh Tak silap saya dalam 1200 km Kalau perjalanan naik unta Naik kuda lebih kurang 30 hari Sebulan Daripada Palestin pergi ke Mekah sebulan Patah balik sebulan, dua bulan Tapi Nabi Ibrahim ni Dia pergi sekejap lepas tu dia patah balik Menunjukkan dia ada naik satu benda yang sangat laju Dari mana kita dapat cerita ni? Daripada cerita-cerita yang ditulis juga Tapi nak kata kukuh pun tidak juga Sekadar kita ambil Ketibar lah Apabila Nabi Ibrahim tinggalkan Isteri dia Siti Hajar Dengan anak dia Nabi Ismail di Mekah Mereka ni pun Makin lama makin besar lah anak dia Isteri dia makin lama makin tua lah Sesekali Nabi Ibrahim Dia datang ziarah Daripada kanaan Punya jauh Satu ketika Nabi Ismail dah kahwin Maksudnya Nabi Ibrahim dah dapat menantu Jadi suatu hari Dia pun datang daripada Palestin Sampai ke Mekah nah, Ketuk pintu bagi salam Tengok-tengok ada perempuan dalam tu Dia pun tanya Mana tuan rumah ni Ismail Perempuan tu tak kenal bapak, -bapak mentua Sebab tak pernah tengok Dia kata Ismail pergi keluar berburu sebab Nabi Ismail ni kerja dia berburu. Ha tu kerja dia. Ya. Kemudian kata Nabi Ibrahim, kamu hidup dengan Ismail ni macam mana? Seronok ke kan, tak seronok ke? Kan? Kata perempuan ni, oh memang jenuh hidup dengan Nabi Nabi Ismail ni. Kan? Sabar sabar tak cukup, memang tak seronok lah hidup. Ha, dia tak puas hati. Dia tak bersyukur akan nikmat yang dalam rumah tangga dia tu. Tu Nabi Ibrahim tanya, ada ada tetamu nak datang rumah ni dia kata tak ada maksud dia perempuan ni tak suka tetamu datang padahal Nabi Ibrahim tu dah tetamu dah tu betul Nabi Ibrahim kata tak takpelah sekejap lagi kalau suami kamu balik kamu pesan dekat dia kata saya pesan supaya tukar bendul rumah bendul pintu setengah riwayat kata tukar daun pintu ha, nah, perempuan tu pun fikir apa benda ni dan supaya suruh tukar benda pintu Tak apalah nanti saya sampaikan Nabi Ibrahim pun balik Lepas tu Nabi Ismail pun sampai ke rumah Dia rasa tak sedap hati dah.